Assalamualaikum and hai semua. So, untuk video kali ini kita akan masuk kepada subtopik yang terakhir 7.3 interference of transmitted light through double slits. Okay. So, dalam previous video kita dah tengok the double slits dia akan produce two sources of light yang akan interfere, and then dia akan produce constructive and destructive interference, and then dia akan ada bright and dark region ataupun kita panggil fringes yang form on screen. Okay, so dalam subtopik ini pula kita akan fokus kepada yang double slit experiment. So yang double slit experiment ni sebenarnya double slit experiment yang kita dah belajar pun dalam previous video. Cuma eksperimen ini discover by Thomas Young. So kita akan tengok macam mana dia discover formula untuk cari distance of bright fringes yang form on screen dan juga distance of dark fringes. So kita akan gunakan formula itu untuk kita kira jarak antara bright fringes daripada center dan jarak antara dark fringes from the center. So kita kena kenal pasti fringes yang keberapa daripada center. Okay, so selain penggunaan bright and dark to represent constructive and destructive interference, kita juga menggunakan term maxima and minima. Jadi macam yang saya dah highlightkan dalam Google Meet, maximum refer to bright fringes dan bright fringes referring to constructive interference. So begitu juga dengan minimum atau minima refer to dark fringes dan maksud dark fringes adalah destructive interference. So dekat sini dia akan apply Huygens principle lah. Okay, so wavefront ni macam mana the next wavefront form, dia adalah originate from the points on the previous wavefront yang akan produce wavelet, tiny wavelets kan. Okay, so apa yang jadi adalah this wave yang dah menjadi curve dekat sini, yang dah spread out dekat sini, so dia akan falls into these two slits. Okay, so kita buat di dua slit. Okay, so S1 dekat atas, S2 dekat bawah. So apa yang berlaku adalah, again, dia akan diffract. And then dekat sini, bila ada dua wave, dia akan interfere. So dot ni menunjukkan interference yang berlaku. Okay, so dot ini adalah interference yang berlaku. So bila dia sampai dekat screen, dia akan form dark and bright fringes. Okay, so di tengah-tengah ni adalah bright. Okay, yang the brightest fringes, the brightest region yang dia boleh form, so kita panggil dia bright fringes lah, central bright. Followed by dark, bright, and so on lah. So semakin lama dia punya intensity of light semakin berkurang lah. Okay, yang paling the highest intensity will be in the middle. Okay, so dot ni adalah sebenarnya berlakunya constructive interference. So that's why dia bright dekat sini. Sama juga, dot dekat sini pun adalah bright. So sepanjang ini berlakunya constructive interference. So between the bright, dia berlakunya destructive interference. Okay, so ini contoh simulation untuk yang double slit sources. So bila kita kata dia coherent, bermaksud dia ada same wavelength and same frequency, dan lagi satu another criteria untuk coherent sources adalah constant phase difference. Okay, so dia mesti coherent sources. Okay, lagi-lagi bila dia datang daripada source yang sama, so source yang sama tu wave dia akan fall on the two slits at the same time. Jadi confirm yang these two light sources, okay, S1 dengan S2 ni mesti coherent sources dan dia wajib in phase. Okay, so untuk yang double slit dia wajib in phase. So kenapa in phase? Sebab wave yang originate daripada S0 tadi, dia akan sampai S1 dengan S2 pada timing yang sama dengan bentuk yang sama. Jadi dia punya phase difference adalah 0. Okay, so kita akan kata dia in phase sources. So baru dia interfere and then dia akan produce bright and dark fringes. Okay, so macam mana saya confirm lagi kenapa dia in phase? Disebabkan the center fringes adalah
central bright. Okay, so kalau masih ingat, previous video kita belajar pasal path difference. Okay, so path difference untuk in phase ya. In phase sources mesti produce central bright fringe. Kalau anti-phase sources mesti produce central dark fringe. Tetapi untuk yang double slit, dia punya fringe yang di tengah adalah bright. Okay, fringe yang di tengah adalah bright. Jadi, dia punya S1 dengan S2 mesti in phase. Okay, dia coherent dan dia juga in phase. So, dia akan produce central bright lah di tengah-tengah. Okay, so next up adalah, okay, so untuk derivation for yang double slit experiment ni, basically dalam PDT, kita tak perlu tahu in detail macam mana formula yang kita akan belajar tu dikeluarkan. So, I'm going to skip this part. Awak akan belajar nanti dalam PDT. Cuma, kita akan terus kepada formula untuk measure the distance of bright ataupun distance of dark from the central bright fringe. So, ini yang kita nak keluarkan formula. So, berapa jarak bright fringes ataupun dark fringes daripada central bright. Sebab center kita sentiasa bright kan? Okay. So, fokus kepada diagram yang saya tampal dekat sebelah ni. Okay, yang saya paste, yang saya share dekat sebelah ni. Okay, so saya just lukiskan ada dua slit, S1, S2, and then dia akan ada interference of light wave, kemudian dia akan form dark and bright fringes. Jadi, yang di tengah sentiasa bright. Okay, so benda pertama yang kita kena tahu adalah apa kuantiti-kuantiti yang penting di dalam formula. So, ini adalah kuantiti-kuantiti yang penting yang kita kena tahu yang akan ada dalam formula. So, yang pertama, kita pergi kepada distance between the two slits. Okay, so distance between the two slits. So, kita ada dua slit, S1 dengan S2. So, jarak antara dua slit ni, saya gunakan color lain. Jarak antara dua slit ni, kita akan gunakan simbol small d. Okay, so kat mana small d? Di sini. Separation between the double slit. Okay, so jarak antara dua slit lah, slit separation. Kemudian, kita terus lagi. Kita kena ada jarak antara the slits and the screen. Kita akan assume fringes yang form tu adalah screen lah. So, kita akan gunakan simbol capital D. So, dekat mana capital D ni? Capital D ni di sini. Distance between the double slits and the screen. Okay, next adalah kita ada lambda, which is the wavelength of light. Dan wavelength bagi kedua-dua light kita adalah sama sebab dia coherent. Dan last sekali kita ada number of order. Okay, so untuk number of order ni saya akan explain detail nantilah apa yang dimaksudkan dengan number of order M. Okay, so saya nak fokus kepada diagram di sebelah sini dahulu. Okay, so apabila berlakunya interference, okay, so pertama sekali dia akan produce central bright. Okay, central bright. Dan of course, di bahagian atas sebenarnya adalah reflection bagi bahagian bawah. Okay, so kita nak tahu apa yang dimaksudkan dengan M, which is the number of order. So, the next bright fringes yang form adalah first bright. Of course lah, first bright fringes lah. Okay, so ini first bright fringes. So, sama juga. Bila saya kata reflection, yang bawah pun adalah first bright. Next, second bright. Second bright. Atas lagi. Third bright. Reflection, third bright. Okay. So, bila kita dah kenal pasti yang mana central dan yang mana 1, 2, 3 fringes untuk bright, kita akan determine dia punya number of order. Okay, so number of order bagi yang pertama, number of order dia mesti start daripada kosong. Okay, so kalau kita tengok dia punya whole number dekat sini,
Number of order tu dia mesti start daripada 0, 1, 2 and so on. Jadi, central bright ini, okay, central bright yang di tengah-tengah adalah number of order kita is 0. Okay. So, first bright akan jadi 1. First bright akan jadi 1. Second bright akan jadi 2. So, senanglah untuk bright. Third bright akan jadi 3. Third bright akan jadi 3. Okay, so ini adalah number of order. So, itu untuk bright fringes. Okay, so contoh kalau soalan tanya, second bright. So, kita tahulah number of order kita adalah 2. Tenth bright. Number of order M adalah 10. Berbeza dengan dark fringes. Kenapa berbeza? Sebab dark ni dia tak ada center. Dia tak ada central dark. Dia tak ada central dark. So, dia terus ada first dark. First dark. Second dark. Second dark. Kemudian kita teruskan lagi dengan third dark and then third dark. Bila first dark, dia punya number of order mesti start daripada 0. First dark mesti start daripada 0. Second dark mesti start daripada baru 1. Second dark 1. Third dark baru 2. Third dark baru 2. Bermaksud dekat sini kalau dia cakap third dark fringe, number of order kita bukan 3. Number of order kita 2. Okay, so dark dengan bright dia berbeza dari segi number of order dia. Kenapa saya mention pasal number of order ni? Kenapa saya cakap pasal M? Kerana sebab kita nak keluarkan formula untuk measure, macam saya cakap awal tadi, untuk measure the distance of order of bright or dark fringes from the center. Okay, yang denoted as symbol Y. Okay, so contoh kalau saya nak second bright fringe. Berapa jarak second dark fringe daripada center? So, kita akan gunakan arrow ini. Okay, so kita daripada tengah tau. Okay, so kita akan gunakan simbol Y. Okay, so YM. M ni adalah number of order. So, sekarang 2 kan? So, dia jadi Y2 lah. Okay, so itu adalah jarak antara bright fringes yang keberapa kita nak daripada center. Begitu juga dengan dark. Okay, katakanlah saya nak third dark fringe. Okay, so third dark fringe. So, di tengah juga. So, YM jugalah. Ataupun kita boleh label terus Y3 untuk dark. Okay. Contoh macam itulah. Okay, so Y. Dan apa formula yang kita nak kira Y ni? Okay, so formula ni ada dekat sebelah ni. Okay, yang dalam notes awak tu. So, kita ada bright fringes dan dark fringes. So, kalau bright fringes ataupun maximum daripada O bermaksud di tengah-tengah lah. Okay, so O adalah line di tengah-tengah tu. So, kalau tengok dekat sini, kita labelkan O ni di sini. Oops. Kita labelkan O di sini. Okay, so Y tu adalah jarak antara fringe dengan daripada tengah-tengah central bright. So, formula dia adalah YM equals to M lambda D, capital D over D. Untuk dark fringes pula, masih lagi YM. Tetapi, dia bezanya adalah M plus half lambda D over D. So, D besar dekat atas, D kecil dekat bawah. D besar adalah jarak antara slits dan juga screen. D kecil adalah jarak ataupun the separation between the two slits. Beza slit tu punya jarak. Okay. Dan kalau kita perasan, dari segi formula ni, untuk bright fringes, kita gunakan M lambda. Tetapi untuk dark fringes, kita gunakan M plus half lambda. So, kalau korang perasan, apa yang kita belajar daripada path difference dalam video sebelumnya,
Ingat lagi tak apa formula untuk path difference for constructive and destructive interference untuk in-phase sources. Okay, so kita recap sedikit. So, kalau in-phase sources, contoh macam yang dah berslit adalah in-phase sources, dia akan produce constructive dan destructive interference. Constructive meaning dia adalah bright, destructive adalah dark. Jadi, formula untuk path difference adalah M lambda. Path difference untuk destructive adalah M plus half lambda. So, benda ni relate sebenarnya dengan formula YM tadi. So, kalau bright, formula jadi M lambda. M lambda, capital D over D. Kalau dark, destructive interference, jadi M plus half lambda D over D. Okay, so dia lagi senang nak ingat lah. Satu dia in phase dan formula tu, kalau whole number untuk bright, kalau plus half tu untuk dark. Okay, so itu adalah formula. Kalau soalan minta contoh, determine the distance of 10 bright fringe. Okay, distance of 10 bright fringe. So dekat situ dia nak bright fringe yang ke-10. So bright fringe yang ke-10 senang je. Kalau bright fringe yang ke-10, Y10 10 lambda D over D. So ini adalah 10 bright lah. Sebab M dengan bright tu dia tally kan. So bright yang ke-10, M pun 10. Okay, tetapi kalau soalan minta calculate the distance of 10 dark fringe, dia tak boleh jadi 10. Dia kena jadi 9. Kenapa pula 9? Sebab ingat tak tadi M kosong adalah first dark. Jadi dark yang ke-10, M kita baru 9. Okay, sebab formula kita, oh sorry, saya dah salah guna formula. Formula saya tak boleh jadi 9 lambda D over D. Sebab dark kan, so jadi 9 plus half lambda D over D. So this is 10 dark. So korang kena nampak perbezaan tu sebenarnya, number of order untuk bright dan dark. Kalau soalan tu memang minta 10th order of dark. Okay, bila dia sebut perkataan order, so itu kita ambil je terus number tu. M dia 10. Tak kisahlah bright ke dark ke, kalau disebut je perkataan order, so itu adalah M kita. Okay, so apa yang saya explain sebenarnya, korang boleh lebih faham apa yang saya explain ni berkaitan dengan number of order di sini, di bahagian bawah ni. Untuk bright, untuk dark. Okay, so sebenarnya benda ni lagi faham bila kita lukis pada screen ni. Kita lukis dark and bright, so kita tahu, okay, number of order tu start daripada kosong. Jadi, yang tengah tu kosong untuk bright. Dan seterusnya, okay lah. Kemudian first dark pula, dia tak ada yang tengah, so dia akan start daripada kosong untuk yang atas dan bawah. First dark fringe yang form. Okay, so sebelum saya proceed kepada 7.3B dan C dekat sini, saya nak go through example 2. Example 2. Okay, untuk example 2 ni, saya nak awak buat. Okay, so saya nak bagi hint saja apa formula yang kita nak gunakan. So, a monochromatic light source that has a wavelength, yang pertama 450 Newton meter nanometer is used in the Young's double slit experiment. The slit separation is D 0.5 millimeter and the screen is located 1.2 meter behind the slit. So that is capital D. Okay. Determine the position of first dark fringe and second bright fringe for the wavelengths. Okay, so wavelength yang sama source 1 dengan source 2, so kita akan gunakan nilai yang sama. So kita ada lambda 450 nano is negative 9. Kita ada D kecil, slit separation 0.5 millimeter. So kita convert to SI unit and we have D, distance between the screen and slit, which is 1.2 meter. And then the question asks for position of first dark fringes.
Okay, ini bukan number of order lagi. Tapi dia just cakap je first dark dengan second bright. So, paling senang untuk kita buat benda ni adalah kita lukiskan fringes tu. Tak susah pun sebenarnya nak lukis fringes. Lagi-lagi kalau soalan tu memang minta yang pertama, yang kedua, yang ketiga lah. Janganlah bila yang ke-20 pun korang nak lukis. So, penat lah dekat situ bazir masa kan. Okay, so lukis sahaja. So, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada 11. So, kita pilih yang ni. Dark, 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 dark. Okay, so kita nak kenal pasti yang mana satu central bright. Of course, yang ini central bright lah. Yang pertama, kita nak first dark. First dark, okay, first dark inilah. Inilah first dark. So, first dark, M kita kosong, M kita kosong. So, ini adalah first dark kita. Okay. So, kita nak jarak first dark fringe dulu. Kita fokus kepada position of first dark fringe dulu. Okay. So, kita perlukan Y kosong. Okay. So, Y kosong. Formula apa yang kita nak guna? Formula kita adalah M plus half. Sebab dia adalah dark. Destructive kan? Dark. So, dia M plus half. So, M yang kita akan gunakan adalah 0. Okay, so gantikanlah lambda D dengan D. So, itu adalah jarak daripada center kepada first dark. Yang kedua, kita nak second bright. Second bright ini. So, second bright mana second bright? First bright, ini central. Ini adalah central bright. Atas dia first bright, kita nak second bright. So, second bright sekarang berada di sini. Yes. Second bright. Jadi, second bright senang. Bright terus kita boleh label as 2. Second bright. Second bright. Sebab bright ni tak susah. Sebab dia akan tally dengan number of order tu. Jadi, untuk kita cari second bright, Y yang kedua, kita akan gunakan formula M lambda D over D dan M kita adalah 2. So, that is bright punya formula lah. So, kita nak tentukan M tu berapa. So, daripada tengah, ini adalah Y2. Jadi, determine the position of the first dark and second bright. So, ini position untuk first dark. Dan yang bawah ni adalah position untuk second bright. Dia memang minta the exact position untuk first dark, Y0, dan position untuk second bright, Y2. So, kita just simply gunakan formula ini dan kirakan sahaja. Okay? Alright. So, untuk 7.3, saya akan buat video yang seterusnya lah kot sebab saya tak nak terlalu panjang. Alright, thank you semua.